Sekarang ni kita orang Team Nabilicious sedang buat preparation untuk surprisekan birthday Nabil. Tu Nabil, kalau nak tahu surprise ke tidak, lu fikirlah sendiri. Nabil, saya wartawan daripada Galaxy nak interview sikit. Betul tak yang Nabil nak keluar meletup ni? Keluar boleh meletup? Tak ada pula dengan cerita-cerita macam tu. Tak ada pula nak keluar daripada meletup ke apa ke. Oh. Memang confirm. Saya datang nak makan je ni dengan okay. Dengan anak sorry, semua. Sorry, sorry. Thank you. Okey. Semoga sentiasa sihat, murah rezeki. Wish you all the best and success in your career. I love you. Terus sekali memang nak ucapkan terima kasih banyaklah kepada Nabilicious. Sebab dia orang dah rancang dengan isteri saya untuk prank saya buat surprise birthday saya hari ini dekat Enjoy Corner. Thank you so much everybody. Oh, tadi dia orang suruh saya fikir je. Sekarang ni ah, korang pula fikir meletup ke tidur. Meletup!